Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terlebih dahulu bagi pihak uh, UMNO dan juga PAS, khususnya Sekretariat uh, Pelaksanaan Program Himpunan Penyatuan Umar. Uh, saya terlebih dahulu ingin mengucapkan banyak-banyak uh, terima kasih kepada rakan-rakan media yang dapat melapangkan masa untuk menghadiri uh, sedikit uh, taklimat dan juga update berhubung dengan program yang saya sebutkan tadi dan selepas saya menyampaikan sedikit apa tu update yang berhubungan Dato' Takiuddin boleh menambah perkara-perkara yang berkaitan pertama sekali, suka cita kita memaklumkan kedua-dua parti yakni Amno UMNO dan PAS telah bersetuju Uh, untuk memilih tarikh uh, 14 hari bulan sebagai tarikh untuk kita menandatangani uh, piagam, uh, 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 satu piagam yang akan uh, menjadi pelengkap kepada usaha kerjasama ataupun ta'un siasi di antara kedua-dua parti. Selaras dengan keputusan itu, uh, Uh, telah diputuskan uh, satu program yang melibatkan dua hari uh, iaitu 13 dan 14 hari bulan yang akan diisi dengan pelbagai program bagi menyemarakkan lagi uh, suasana dan juga memberi pengertian uh, dan pengisian kepada usaha-usaha uh, penyatuan ummah yang dipelopori oleh Kedua-dua parti. Uh, saya akan memberikan sedikit update berhubung dengan program pada hari pertama. Nanti akan disambung oleh Datuk Takyudin untuk memberikan detail update program yang akan berlaku pada hari yang kedua. Uh, pada hari 13 hari bulan uh, pertama program ini kita jadikan program yang terbuka uh, kepada semua rakyat dan masyarakat untuk turut menyertainya dan kita aturkan program-program yang spesifik pada hari Jumaat 13 hari bulan di mana di sebelah paginya akan dimulakan dengan program zikir munajat yang dikendalikan bersama oleh Dewan Muslimat PAS dan juga Amira serta wanita AMNO dan pergerakan putri Uh, program ini akan apa ini akan berlangsung di sebelah uh, pagi yang dijangka akan dihadiri oleh lebih daripada seribu uh, anggota daripada uh, kedua-dua parti tapi dia terbuka boleh juga disertai oleh sesiapa saja dan uh, program uh, zikir munajat akan diturut disusuli dengan uh, wacana ataupun diskurs yang akan dikendalikan uh, oleh kedua-dua pergerakan Sampai ke sesi tengah hari. Yang keduanya pada tengah hari itu akan diadakan apa tu program solat hajat yang akan diadakan selepas uh, solat fardu Jumaat uh, yang juga terbuka kepada orang ramai dan turut dihadiri oleh pemimpin kedua-dua parti. Di sebelah petangnya uh, akan berlangsung uh, dua program, satunya intellectual discourse ataupun uh, uh, wacana intellectual yang dianjurkan oleh Badan Penerangan ataupun uh, Biro Penerangan di bawah kendalian Ketua Penerangan UMNO dan Ketua Penerangan PAS yang akan melibatkan beberapa tokoh dan ilmuwan yang akan membicarakan tentang uh, kepentingan penyatuan ummah uh, dalam konteks uh, membina negara pada masa yang sama di sebelah petang itu juga pergerakan pemuda AMNO dan pemuda PAS akan menganjurkan program bersama mungkin dalam konsep town hall ya himpunan anak-anak muda yang akan berlangsung di dataran level 4 di dataran PWTC ya ada program indoor ada program outdoor akan berjalan secara serentak, intellectual discourse akan berlangsung dalam salah satu daripada dewan-dewan, mungkin di Dewan uh, Tunusin ON. Uh, sementara di dataran akan berlangsung program uh, himpunan anak-anak muda, uh, anjuran pemuda UMNO Malaysia dan uh, pemuda PAS dan uh, acara kemuncak bagi hari pertama adalah uh, rapat perdana ataupun ceramah umum yang akan diadakan di dataran PWTC uh, yang penceramahnya akan terdiri pada naib-naib presiden AMNO PAS dan juga timbalan presiden AMNO dan timbalan presiden PAS uh, akan berlangsung daripada pukul 9 sampai jam 12 malam di dataran PWTC. Itulah uh, pengisian program-program untuk apa tu pada hari yang pertama. Uh, oleh kerana program ini adalah satu program untuk menyemarakkan suatu kesedaran rakyat keseluruhannya tentang betapa pentingnya membina kesatuan dan penyatuan ummah yang kokoh. Maka sebelum daripada acara pada 13 dan 14 hari bulan, acara-acara ranap ataupun promosi akan berjalan di seluruh negara di peringkat negeri-negeri masing-masing. Ia adalah suatu program selain daripada mempromosi program 13 dan 14 adalah untuk meningkatkan kesedaran rakyat dan masyarakat akan betapa pentingnya uh, penyatuan UMAH ini dilaksanakan. Jadi program-program ini akan berlangsung di kesemua negeri bermula pada 24 Ogos, 2-3 hari lagi, sampailah kepada 5 September yang akan melibatkan pemimpin -pem pucuk pimpinan di negeri-negeri serta juga uh, pimpinan nasional daripada kedua-dua parti yang akan turun, -turun ke negeri-negeri untuk menjayakan uh, roadshow uh, dan juga uh, promosi. Sementara itu uh, dewan uh, sebelum sampai pada hari kemuncak yang akan diterangkan oleh Datuk Takiudin um, kompleks dewan PWTC ini uh, um diharap dapat menjadi pusat tumpuan orang ramai maka akan ada carnival uh, di mana seperti mana sewaktu perhimpunan agung amno juga uh, apa tu di level 4 akan ada uh, carnival ataupun gerai-gerai jualan dan food truck uh, untuk menyediakan makanan yang semurah mungkin untuk apa, apa ni orang awam yang hadir dan di level 2 di ruang yang biasa kita buka kepada peniaga-peniaga itu akan dibuka 3 hari daripada hari Khamis, Jumaat, Sabtu untuk apa tu peniaga-peniaga turut serta dan menjayakan program ini mungkin walaupun tepatnya terhad mungkin sekitar 180 ke 100 untuk kedua-dua level itu dan mereka-mereka yang berminat untuk menyertai uh, jualan itu, masing-masing boleh menghubungi urus tiu AMNO dan dan uh, PAS. Yeah. Sementara untuk rakan-rakan media, kita harap uh, juga pendaftaran media yang akan menyertai program ini akan dapat dibuat dengan menghubungi sekretariat PAS dan juga AMNO ataupun ibu pejabat PAS dan AMNO dan sekretariat bersama ini akan mula beroperasi bermula pada 3 hari bulan September iaitu 3 10 hari sebelum event sekretariat uh, pelaksanaan kedua-dua parti akan akan mula beroperasi untuk memudahkan orang awam yang ingin menyertai dan juga ingin mendapatkan maklumat-maklumat lanjut berhubung dengan <coughs> dua hari apa tu program himpunan perpaduan ummah ini saya jemput uh, Dato' Takiudin untuk uh, memberikan apa tu perincian bagi perjalanan majlis uh, program menandatangani uh, piagam yang akan berlangsung pada hari Sabtu 14 hari bulan di PWTC. Sila. Terima kasih uh, Yang Berhormat Tan Sri Anumsa Ketua Amno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, terima kasih juga saya ucapkan kepada rakan-rakan media yang sudi membuat coverage untuk pada hari ini adalah uh, hari kita mengadakan mesyuarat kuasa uh, penganjur atau organizing committee yang uh, dianggotai oleh kedua-dua parti kita diketuai oleh kedua-dua setiausaha agung kedua-dua parti dan ahli-ahlinya daripada daripada sayap-sayap wanita muslimat Amirah dan Puteri Pemuda AMNO, Pemuda PAS dan juga Ketua Penerangan AMNO dan Ketua Penerangan PAS. Jadi itu uh, main uh, komiti di dalam uh, organizing komiti kita lah. Alhamdulillah kita telah mengadakan mesyuarat pada hari ini. Mesyuarat yang kedua saya kira dan kita akan ada pula mesyuarat selepas daripada ini sebelum tarikh 14 bulan. Sebagaimana yang telah disebut oleh Yang Berhormat Tan Sri sekejap tadi, kita telah uh, memilih tarikh uh, program utama kita iaitu yang kita panggil sebagai uh, hari menandatangani piagam di antara AMNO dan PAS, piagam yang di, akan diisytiharkan sebagai piagam uh, muafakat nasional 14 hari bulan 9 telah dipilih dan dipersetujui oleh kedua-dua parti. Oleh sebab itu untuk tujuan program 14 hari bulan ini pada hari ini Tansi ya kita telah meluluskan suatu logo logo khas untuk program himpunan ini. Dan tagline kepada program ini adalah HPU 914. Himpunan Penyatuan Ummah 914 maknanya bulan September 14 hari bulan. So HPU uh, 914 menjadi hashtag uh, tag kita. Yang kedua kita juga telah uh, memutuskan selain daripada penyertaan pada 14 hari bulan September ini selain daripada pimpinan kedua-dua parti uh, kita juga telah uh, memutuskan untuk setiap parti menjemput atau membawa bersama rakan-rakan di dalam gabungan masing-masing. AMNO -masing. akan membawa anggota di dalam Barisan Nasional, PAS akan membawa rakan-rakan kita daripada Gagasan Sejahtera. Jadi di dalam 3000 peserta ataupun hadirin di dalam Dewan Merdeka telah diputuskan dalam mesyuarat kita ini setiap parti AMNO dan PAS diperuntukkan 1500 setiap parti 1500 termasuklah uh, 400 untuk uh, selain daripada anggota parti lah kalau parti itu nak bawa NGO NGO yang mesra dengan parti masing-masing uh, terkandung di dalam 400 itu maknanya 1005 each parti jadi terpulang kepada parti masing-masing nak menentukan penyertaan daripada bahagian-bahagian AMNO -bahagian dan juga kawasan-kawasan PAS itu terserah kepada parti masing-masing berdasarkan jumlah yang telah diperuntukkan. Seterusnya dimaklumkan juga pada hari ini kita telah memutuskan akan mengadakan ataupun mewujudkan satu satu uh, lagu lagu yang akan digunakan dan akan dilancarkan pada hari 14 bulan ini dan kemungkinan besar lah, lagu ini akan menjadi lagu kita sepanjang masa uh, cuma ianya di peringkat embargo lagi belum ditayangkan lagi kita akan lancarkan pada hari itu Tansi, ya. dan uh, kita sedang dalam proses terakhirlah dia panggil apa proses untuk apa untuk apa ah suntingan-suntingan ah dari segi lirik dan juga dari segi ah, seni apa ni dari segi ah melodi dari segi muzik ni akan diuruskan oleh mereka yang benar-benar pakarlah dalam bidang ni. Seterusnya saya nak maklumkan ah, pada hari tersebut 14 September 2019 hari Sabtu tempat atau venue-nya di Dewan Merdeka. Program akan bermula seawal pukul 9.30 pagi dengan kehadiran tetamu-tetamu ataupun peserta-peserta lah daripada kedua-dua parti akan memasuki memenuhi Dewan Merdeka. Kemudian 10.15 pagi dijangka ketibaan tetamu-tetamu khas daripada kedua-dua PH yang mungkin mewakili uh, apa ni NGO dan sebagainya dan juga pimpinan parti pukul 10:30 pagi dijangka ketibaan kedua-dua orang presiden kedua-dua parti. Di kehadirannya confirm Presiden PAS, Presiden AMNO akan uh, tiba uh, dan memasuki dewan pukul 10:30 pagi, tibanya mungkin lebih awal daripada itulah akan berada di holding room dan akan masuk dalam Dewan 10.30 pagi. Uh, 10.40 pagi majlis akan dimulakan dengan ucapan aluan pengurusi majlis khas yang telah kita pilih. 10.45 nyanyian lagu Negaraku, lagu AMNO dan lagu PAS. Uh, tiga. Pertama di, di, dimulai dengan Negaraku, lagu AMNO dan lagu PAS. Pukul 11 pagi, bacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh kori yang telah kita pilih. Kita ada dua ucapan aluan pada hari tersebut oleh kedua-dua setiausaha agung. Dimulai dengan aluan setiausaha agung PAS sebagai mewakili PAS. Kemudian ucapan aluan setiausaha agung UMNO, mewakili UMNO. Seterusnya diikuti dengan ucapan dua presiden kedua-dua parti. Dimulai dengan ucapan Presiden PAS, kemudian diikuti dengan ucapan Presiden AMNO. Sebaik saja selepas ucapan, ya, dijangka berakhir pada pukul 12.30 pagi. Uh, pukul 12.30 tengah, tengah hari, ya. Uh, setiap presiden mungkin uh, berucap dalam 30 minit, dalam 30 minit. Uh, berakhir 12:30 tengah hari terus majlis menandatangani piagam muafakat nasional akan diteruskan kemudian pemasyhuran piagam setelah ditandatangani oleh kedua-dua presiden kita akan adakan pemasyhuran oleh akan ditentukanlah oleh oleh urusetia kita siapa yang akan membuat pemasyhuran ini diikuti dengan bacaan doa selamat uh, sesi bergambar dan sidang media. Itu saja program yang kita adakan pada hari tersebut. Cuma uh, selepas penandatanganan ini ada montaj eh? Ada montaj mengenai program ini mungkin sejarah-sejarah uh, daripada dulu sehingga sekarang ini dan juga pada masa inilah uh, saya jangka lagu Muafakat Nasional ini akan diperkenalkan di peringkat uh, gimmick lah macam gimmick, uh, ataupun apa dia panggil uh, montaj lah, montage untuk itu dan juga lagu jadi saya rasa itulah antara program pada hari tersebut yang kita jangka akan dah buka jangka lah sudah uh, menunjukkan minat dan juga tarikan seluruh rakyat Malaysia sama ada di peringkat parti-parti pembangkang maupun bagaimana Tansi sebutlah macam keresahan pun ada di peringkat parti-parti yang di sebelah sana jadi itu hak mereka lah untuk merasa begitu tapi kita teruskan dengan pengendalian ini di peringkat yang paling rapi lah, di peringkat kedua-dua parti ini Uh, saya rasa itu saja lah uh, untuk yeah. hari yang kedua ni. Terima kasih banyak. Okay, terima kasih Dato' Ya Muhammad, Dato' Itu detail uh, program kita maklumkan ini supaya mudah uh, media untuk uh, merangka uh, apa ni dan menyertai sesi ini. Walaupun tadi disebut 3,000 orang itu maksudnya 3,000 full capacity dalam Dewan Uh, apa tu Dewan Merdeka tetapi semua dewan-dewan akan dibuka dan disediakan apa tu kemudahan termasuk apa tu screen untuk dapat ditonton secara live di semua ruang PWTC seperti mana dalam perhimpunan agung juga termasuk even outdoor uh, akan ada LED maknanya kita menjangkakan himpunan ini akan dihadiri tak kurang daripada 10,000 kerana ianya terbuka dan pemimpin-pemimpin kedua-dua parti di semua peringkat serta parti-parti uh, sahabat uh, adalah dialu-alukan untuk turut menyertainya. Jadi selain pada Dewan PWTC tempat acara utama berlangsung uh, di Dewan-Dewan yang lain juga akan disediakan kemudahan di ruang lega juga akan ada kemudahan-kemudahan apa tu uh, LED dan juga harta di luar bangunan PWTC akan, akan disediakan kemudahan, maknanya orang ramai akan boleh mengikuti keseluruhan peristiwa bersejarah ini daripada setiap penjuru dan di setiap level uh, bangunan kompleks PWTC. Mungkin kalau ada sedaya nak kemukakan apa-apa pertanyaan apa untuk mendapat penjelasan lanjut, silakan. seweti mananya kita katakan ini adalah satu inisiatif yang dimulakan oleh kedua-dua parti untuk bekerjasama bagi politik yang lebih baik yang lebih sejahtera bagi negara PAS dan AMNO berpendapat penyatuan ummah ini adalah satu perkara yang perlu sangat kita utamakan tapi sudah tentulah dia tidak terhenti uh, setakat kerjasama AMNO dan PAS ya kita macam kita sebagai satu parti yang yang mengambil inisiatif uh, ke arah penyatuan dan sudah tentunya dianya uh, terbuka selepas daripada ini untuk menggarap satu penyatuan yang uh, mem, apa tu orang kata akan memperkukuhkan lagi uh, tujuan penyatuan ummah ini. Sebagai tambahanlah kepada Tan Sri ya. Kita juga melihat Uh, HPU 914 ini sebagai suatu option, sebagai satu pilihan yang telah kita akan beri kepada rakyat Malaysia uh, kita mewakili pihak pembangkang sekarang ini dalam negara kita ini kita berdepan dengan pihak pemerintah jadi uh, penyatuan ummah ini adalah satu konsep uh, pilihan ataupun option yang diberikan kepada rakyat Malaysia penghujungnya adalah PRU 15 lah kita terus terang kita kata ini adalah matlamat kita dalam HPU Jadi saya harap ianya dapat difahami ya. Apa yang kita AMNO dan PAS lakukan ini dia bersifat satu gerakan yang dinamik. Dia bukan hanya satu peristiwa menandatangani piagam ya. Sebab dalam piagam itu nanti termaktub uh, beberapa falsafah dan dokongan yang akan didokong bersama oleh kedua-dua parti dan selepas ianya ditandatangani satu gerakan daripada negeri ke negeri dengan dipimpin oleh presiden kedua-dua parti akan menyusul gerakan ini mesti bersifat masa terbuka dan mesti bersifat nasional muafakat ini mesti bersifat nasional dan inklusif. Kita merasakan negara kita memerlukan kepada penambahbaikan atas segala kebejatan politik yang sedang kita alami dan kita merasakan penyatuan ummah yang lebih bermakna dan lebih besar adalah satu daripada perkara yang perlu kita lakukan. Sebab itu kita mengharap program penyatuan ummah ini adalah program yang terbuka kepada semua dan dia akan berjalan secara dinamik dan untuk membentuk satu gagasan yang besar yang benar-benar dapat membawa perubahan yang cukup bermakna kepada politik negara dan sudah tentunya macam disebut oleh Sesa Agung PAS dia menjurus ke arah PRU 15 di mana rakyat akan mempunyai peluang untuk membentuk kerajaan yang lebih baik daripada kerajaan yang sedia ada. Pertama pilihan raya kecil di di Sabah baru diputuskan oleh apa tu mahkamah apa tu pilihan raya dan saya difahamkan pihak-pihak tertentu mungkin akan membuat rayuan maka ia belum merupakan satu keputusan muktamad uh, bahawa seçim pilihan raya kecil diadakan itu perkara yang pertama yang kedua dari segi di pihak kita Abno, apabila saja ada mana-mana juga pilihan raya kita akan terlebih dahulu duduk dengan PAS dan kita akan bincang secara bersama, mengatur strategi bersama. Ya? Jadi itu belum dilakukan sebab belum ada satu keputusan muktamad. Sementara itu daripada sudut UMNO, uh, selagi dengan prinsip kita memberikan dan ingin memberikan otonomi kepada UMNO Sabah, maka UMNO Sabah diberikan keutamaan untuk... Uh, membuat pengesoran-pengesoran apakah langkah yang patut kita lakukan. Jadi kita memberikan ruang yang seluas-luasnya kepada pimpinan UMNO Sabah uh, untuk membuat perakuan kepada pucuk pimpinan uh, UMNO, UMNO, Malaysia. Jadi sudah tentu kerjasama antara UMNO dan PAS kita menjadi perkara yang paling utama sebelum kita meletak kerja. Lah. Jadi buat masa ini itu belum dilakukan setakat hari ini. Walau bagaimanapun saya akan turun ke Sabah uh, pada hujung minggu ini dan saya akan mengadakan pertemuan dengan AMNO Sabah pada 25 hari bulan uh, berdasarkan apa tu arahan yang diberikan oleh presiden kepada saya semalam uh, untuk bertemu dengan pimpinan AMNO negeri Sabah dan pada 26 hari bulan saya akan ke Kimanis untuk bertemu pula dengan AMNO bahagian Kimanis ya untuk mendengar apa tu pandangan-pandangan mereka dan membuat tinjauan awal dan ini akan dilaporkan balik pada presiden dan selepas itu kalau betul berlaku pilihan raya maka presiden AMNO dan presiden PAS akan akan duduk bersama untuk membincangkan keputusan-keputusan yang lain. well, the mechanism, i think we will announce the mechanism only after the 14th, yeah? because that, that will be the, the, the detail how we are going about. so our main concern, as far as today's uh, press conference is concerned, we just want to give you update what's going to happen on, on the 13th and the 14th, and the basic uh, what is meant by himpunan perpadan ummah. so the detail will come later. ya yeah. itu juga akan datang selepas kedua-dua ianya ditandatangani ya yeah. saya rasa tidak berapa proper kalau belum tandatangani kita dah dah keluarkan dulu jadi biarlah hmm. itu menjadi prerogatif kedua-dua presiden setelah kedua-dua presiden dengan mandat uh, badan-badan masing-masing uh, untuk membuat apa tu pemakluman kerana selepas di akhir majlis menandatangani piagam Kedua-dua presiden akan bertemu media Dan segala perincian akan diberikan oleh Presiden kedua-dua parti Tidak berbangkit masa ini Saya rasa to be fair lah kepada media Event kita pada 14 bulan 9 Adalah satu event menandatangani suatu a sort of memorandum of understanding a memorandum persefahaman kedua-dua pihak apa yang dipersetujui tu akan di diberitahu pada hari itu the main thing is understanding between two parties that's the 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 most important thing ya yeah. Soalan tak relevan. Terima kasih. <laughs> okay. Yeah. Okay. Sila sila. Uh, uh, there are some Utusan. Well, I think Utusan. How do I put it? Used to. Amno um, used to have uh, to hold substan substantial shares in the Utusan. Beginning of this year, Amno um, have decided to forego uh, a major block of shares held by Amno, um, and at the moment, Amno um, is no longer holding that big block except the remaining. A uh, small percentage of shares. I no, no longer have any say in the ed editorial or day-to-day -day operation of Utusan. As far as we are concerned, Us Utusan is now having business problems, it's not a political problem, but it is business problem. and we strongly believe they need a business solution but we are in no, in no position to, to, to dictate or to say anything because um, we are no longer the majority shareholders. so i think we let utusan board of directors to, to determine what needs to be taken. but at the same time, we feel we are quite duty-bound to assist any, utusan in any way that we can. I fully support what Datu Sinajit mentioned today. If the government can be so kind to defreeze our account, we are in a better position to assist Utusan. Our cash and also our account has been frozen for more than a year and putting AMNO in a very tight financial position. Otherwise, we should be able to help Utusan probably better or more. Would you say that that is the main reason why is not able to assist? Uh, I'm not saying UMNO is not, not assisting. We are assisting UTUSAN. In fact, we continue to engage with the manage management. We call them to brief us, to, to give detail what are their problem, and we are trying to understand uh, the, the the degree or the level of the problems, and we are looking into possibilities to assist in any way that we can. That is our commitment. Even today, this afternoon, there will be a meeting, uh, chaired by our president, trying to to think or try to figure out and try to understand the problem. But we cannot directly interfere because we are not the majority shareholders. So our commitment to help. It's very, it's very very clear but at the same time we want people to understand we are in a very difficult financial position because of our account has been frozen by government and also cash has been taken, taken away so we have to live within our means that's the reality of it kalau besok misalnya account kita tak dibekukan, immediately kita ada more than 200 million we can help kaki tanganlah terutamanya ya kebajikan kaki tangan. Pun begitu kita sedang memikirkan apa yang boleh kita bantu kita bantu. Tidak betul setengah yang menulis kononnya Amno cuci tangan. Untuk makluman Amno sentiasa membantu utusan all the way. Dan masalah utusan bukan hanya ada sehari dua ini. Dia dah ada masalah ini agak agak lama dan Amno setelah pun membantu sepanjang masa ya. Yeah? Ya Nak serap ke mana nak Kita bayar gaji yang kita pun tak ada Ya yeah? Kita boleh serap semua orang Seluruh Malaysia bagi kuasa balik pada kita <laughs> <tune> <tune> Ini masalahnya bila UMNO tak berkuasa Rampas duit, beku akaun bertahun-tahun Ya yeah? <tune> Boleh tak kita balik kepada himpunan perpaduan umat? Tapi memanglah kan You all ni kepakar you mengorek kan Menyianya belum tahu hmm. Tak apa Kalau boleh kita dahulukan Hal-hal okay. yang berkaitan dengan Dengan impunan perpaduan rumah Ya Ya Okey yeah. okay? okay. okay. Oh dah okay. tak ada soal Tengok kata Terima kasih Saya ambil kesempatan ini Untuk menjemput rakan-rakan media Turut membuat coverage Semaksimal mungkin Dan apa-apa keperluan Dari sudut coverage dan media kerana akan ada media room dan sebagainya dan juga media facilities sila berhubung dengan kedua-dua sekretariat terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Okay. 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 Uh, para wartawan uh, jemput untuk makan tengah hari bersama-sama dengan tetamu-tetamu uh, kita di ruang sebelah depan Dewan terima kasih